Headshot. Puh, seru banget. Takut lah sembarang kan. Oh. Kau tu sampah kau tu. Tengoklah jauh lah sikit. Tengok yang satu A satu tempat. Aku malah kak. Aku malah kak. Awak tu disalahkan aku. Pantat makna. Macam tu tak ada kaki pula. Baik betul. Salah info tu. Adi apa tu? Satu tu lagi. Cicing ke? Betul lah. Tak ada siapa. Tengok. Time lah. Kau tu ayam ni kau nyuruk je lah. Wah. Wah. Mission accomplished. Aku rasa shot dah masuk ni. Eh bawah aku, tanah-tanah depan. Kanan-kanan-kanan, ada bawah-bawah. A in A. Tunnel. Mission accomplished. Stop. Tu depan dia yeah, free load. Tengok. Head spawn dia satu. Double kill. Tak. Mission accomplished. A bomb has been planted. Thank you.
Mission failed. Take no prisoners. Alamak, spawn dia dengan lower tunnel. Mission accomplished. Operation is a go. Kita pay spawn. Didi masuk. Aku belakang sini, Mami. Jauh lagi lah, bagaimana aku masuk je lah. Tak, tak tu. Boost. Selup lah tu. Ya tu, dia jalan-jalan. Lepas tu dia orang dah sampai. Patik betul. Jangan takut, jangan pasir. Kau, dia sampai. Tak faham aku cakap. Tak, waduh. Mission failed. Dia yang bagang. Oh tu tengah defense ni, dia duduk. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Headshot. Wah, spawn gate. Bilang backstep. Ada dua eh. Double kill. Kenapa kan? Side. A bomb has been planted.
pasal tadi? Dah le. Menyongok tepi dia. Kau bukan nak tahu. Aku nampak tadi macam mana. Kau tak dengar ke? Tak, aku nampak. Mission failed. Rock and load. Fire in the hole. Gas out. Fire in the hole. Wait. Dekat tempat yang free untuk bomb site tu. Oh. A bomb has been planted. What the fuck? Dia tak main CSGO eh? Mission accomplished. Take no prisoners. Low tunnel eh? Long. Lagi satu long eh. A bomb has been planted. Mission accomplished. Lock and load. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Grenade. Proceed to Alpha. Fire in the hole. Gas. Fire in the hole. No. A bomb has been planted. Atas. Aku lupa kau ya.